apabila anda sedang lena tidur, pejabat anda sedang dipecah masuk. Apabila orang yang tersayang anda tertinggal di rumah, siapa yang memerhati mereka? Bolehkah anda melindungi keselamatan orang yang tersayang? Perniagaan anda? Harta benda anda? Laporan jenayah pada masa kini semakin membimbangkan. Di Lembah Kelang sahaja, statistik telah menunjukkan bahawa jenayah yang berlaku dilaporkan pada setiap 2 jam. Anda mampu mengubahnya. Cegah jenayah sebelum ianya berlaku. Anda mempunyai pilihan untuk mencegah jenayah sebelum ianya berlaku. Selamat malam, Encik Tan. Saya dari Uni and Unique Security. Kami telah mendapati bahawa pejabat Encik telah dipecah masuk. Tapi jangan bimbang. Kami sekarang akan menghubungi polis. Di Uni and Unique Security, kami percaya bahawa semua orang mahukan kehidupan yang tenang dan tenteram dengan harga yang berpatutan. Uni and Unique Security telah mula beroperasi sejak 2005 dengan memberi jaminan keselamatan kepada pelanggan kami. Kami mampu mengurangkan jenayah yang berlaku dan membantu pihak berkuasa menerusi pusat kawalan keselamatan kami yang beroperasi 24 jam pada setiap hari, 7 hari seminggu tanpa henti. Kami boleh melindungi orang yang anda sayangi serta harta benda anda. Dari ibu pejabat kami yang terletak di Kuchai Entrepreneurs Park, Kuala Lumpur, kami telah memperluaskan lagi operasi kami di Pulau Pinang, Bukit Mertajam dan Gombak. Dan kami akan membuka cawangan-cawangan baru di Ipoh, Kelang, Seremban, Melaka, Johor Bahru, Kuantan, Kota Kinabalu dan Kuching. Dengan adanya cawangan-cawangan di seluruh negara, sudah sampai masanya untuk rakyat Malaysia hidup dengan tenang dan tenteram. Jumlah pelanggan kami juga semakin bertambah dan mereka semua amat berpuas hati dengan perkhidmatan yang kami telah berikan. Jadi, bagaimana Uni and Unique Security berfungsi? Sistem yang efektif lagi canggih ini menggunakan rangkaian jalur lebar untuk menghantar maklumat isyarat pergerakan serta video pengawasan kepada pasukan pemantauan keselamatan UCAM yang beroperasi 24 jam setiap hari, 7 hari seminggu. Di samping itu juga, anda dapat melihat video pengawasan daripada komputer dan telefon bimbit anda tidak kira di mana jua anda berada. Jadi, anda tidak perlu risau tentang keselamatan orang tersayang atau harta benda anda kerana ianya diawasi oleh kami pada setiap masa. Sebaik sahaja pencuri itu bergerak di hadapan kamera IR kami yang canggih, isyarat tanpa bunyi akan dihantar terus ke pusat kawalan kami disertakan dengan bunyi bip. Kami akan mengenal pasti sebarang kecurian daripada monitor dengan satu klik terhadap isyarat tersebut. Jika terdapatnya kecurian yang sedang berlaku, kami akan menghubungi anda dan juga pihak berkuasa dengan serta-merta. Tambahan pula, ini adalah menjadi sebahagian daripada amalan kami untuk menghubungi anda. Jikalau kami menerima isyarat daripada tempat anda dalam situasi khas, ini adalah cara kami untuk memberitahu anda yang kami sedang mengawasi keselamatan anda. Konsep kami adalah kami membantu pihak pelanggan dan pihak berkuasa 24 jam setiap hari, 7 hari seminggu tanpa henti. Untuk perlindungan maksimum, kami boleh melihat 16 buah kamera di premis anda pada masa yang sama. Kawalan atas talian pada masa yang sama melalui komputer atau telefon bimbit anda. Isyarat mengesan pergerakan tanpa bunyi yang boleh memberitahu pasukan pemantauan keselamatan UCAM dengan serta-merta. Sistem dui sokongan bermakna kami mempunyai 2 pusat kawalan yang beroperasi untuk anda pada setiap masa jikalau berlakunya sebarang bencana yang tidak diingini. Sistem keselamatan berteknologi canggih yang mampu mengatasi kegelapan. Sekarang, mari kita dengarkan pengalaman-pengalaman daripada pelanggan Uni and Unique Security. Ini perkara yang tidak salah, 2006,
三月的一个晚上，它是发生在我其中的一个厂在甲东区里面。当我在睡眠当中里面收到一个电话，来自这个优业监督系统管理公司呢，告诉我们我们的厂有大概有四五位的这个匪徒进得去，这样我就马上到现场去。到现场的时候呢，我发觉呢，哇，真的看到有晚上很多的人在那边走动，不到几分钟呢，这个警察就到来了，这个匪徒就发觉了，发觉的时候呢，他们就马上的就离开现场。虽然没有抓到这个匪徒，但是呢，我们就保，我们的那个货品呢，就不会给他们偷窃到，直到我们不会损失。这一点呢，我想要感谢这个优业系统监督管理公司啊，给我们这么好的一个服务，你可以安枕无忧。因为有什么事情他们会通知你。Saya dah menggunakan sistem ni selama 6 bulan yang lepas. Lepas menggunakan sistem ini, saya merasa lebih selamat sebab kalau ada apa-apa masalah, mereka akan menelpon saya dan memberitahu saya lah. Setakat ni saya berpuas hati dengan sistem. Ya, saya rasa saya akan recommend lah sistem ini kepada orang-orang lain lah yang memerlukannya. I started to use this security system about 2008. This current system, security system, is more professional, more reliable, and quite affordable also. The service is good. The viewing is 24/7. The quality wise also very good. I feel safe lah. I feel comfortable with the system. Yeah, the business much safer than last time. Already see the system is good, and then I will adapt to my other branches, and of course. In between time, I will introduce this system to my friends running the restaurant system, restaurant business. I started using UUSecurity back in 2005. I installed it in my house at Taman Desa. Now that I moved to my new factory here, I installed the system last year in my factory premises as well. I find this system is useful. First, it helped me save money. I have a complete peace of mind having this system. I can sleep peacefully. No worries about people being injured or robberies and things like that. 2006年的时候，那时候开始安装。可以讲起来是这样，早期呢，我们也曾经安过其他品牌的，但是得到不很好的那个所谓售后服务。它这个是 real time 的，我们自己可以上网来看，那甚至我们可以用 PDA 来看，肯定就是给我安心了，我可以说是十分满意啊，因为他们所能够提供的服务呢，都是可以说是在最短的时间给我们解决问题。Uni and Unique Security Sdn Bhd ialah perkhidmatan kepada klien kita, bahwasanya apabila mereka ini menggunakan perkhidmatan daripada syarikat ini, mereka akan menikmati ketenangan fikiran tentang ancaman jenayah terhadap nyawa mereka, harta benda mereka dan juga keluarga mereka. Klien kita juga menikmati kemampuan, iaitu harganya, dengan harga yang begitu minimum, kita dapat membekalkan satu perkhidmatan yang begitu maksimum di segi di aspek keselamatan harta benda nyawa dan kita. Selain membantu pihak polis dari segi mencegah jenayah, dan akhirnya kebanyakan berlaku pun jenayah-jenayah yang cuba memecahkan sesuatu premis itu akan dapat ditangkap dan dibawa ke mahkamah. Kenapa Uni and Unique Security? Kami diberi kepercayaan oleh pelanggan kami kerana komitmen terhadap kualiti yang diterima. Anda boleh mencegah jenayah sebelum ianya berlaku. Tiada amaran palsu untuk ketenangan anda. Anda akan mendapat maklumat yang tepat dengan bukti yang membantu pihak polis. Teknologi pintar untuk mengurangkan kesilapan dari manusia. Teknologi pintar untuk mengesan sebarang sambungan yang rosak. Kawalan atas talian secara masa terus kepada pelanggan. Tiada kos bagi perkhidmatan sokongan pelanggan dan penyelenggaraan profesional dari pusat kawalan. Jaminan penuh produk selama 3 tahun serta kos bulanan yang rendah. Untuk keyakinan anda, kami di Uni and Unique Security Technology serta UCAM Management System telah dipatenkan serta servis yang disokong oleh Top Gen Series Sdn Bhd dan telah dianugerahkan ISO 9001-2008 Sistem Pengurusan.
Kini anda boleh melindungi orang yang tersayang serta harta benda anda. Apabila pejabat anda sentiasa diawasi, kini anda mempunyai lebih masa untuk menjalankan urusan perniagaan lain yang lebih penting. Apabila rumah anda sentiasa dilindungi, anda boleh hidup dengan tenang dan tenteram. Di Uni and Unique Security, kami menawarkan perkhidmatan pengawasan visual yang profesional dan berpengalaman bagi menjaga keselamatan harta dan nyawa anda. Premis kediaman atau peniagaan anda mungkin sudah dilengkapi dengan sistem CCTV. Adakah sistem CCTV anda disediakan oleh syarikat yang memperolehi pengiktirafan ISO? Dapatkah sistem CCTV itu mengawasi premis anda 24 jam atas talian secara real time untuk mengelakkan sebarang kemungkinan kejadian pecah masuk? Premis kediaman atau peniagaan anda mungkin juga ada penjaga keselamatan untuk memberi pengawasan dan perlindungan yang sewajarnya. Namun, sebagai manusia, ada kemungkinan penjaga keselamatan itu terlelap kerana letih ataupun membuat keputusan yang salah. Bolehkah sistem CCTV anda mengawasi penjaga-penjaga keselamatan secara real-time atas talian? Mengejutkan mereka jika mereka terlelap dan membuat laporan kepada anda pada pagi yang berikutnya? Di Uni and Unique Security, semua ini dapat dilakukan dengan sistem keselamatan visual bijak yang kami tawarkan. Sejak April 2005, sistem penggerak keselamatan visual cerdas yang berfungsi secara real-time dan 24 jam atas talian telah berjaya memberi perkhidmatan keselamatan visual yang unik dan berkesan kepada beribu-ribu pemilik rumah dan syarikat di seluruh negara. Demi perlindungan yang berkesan ke atas keselamatan harta dan nyawa anda, sila hubungi kami sekarang juga untuk nasihat keselamatan percuma. Pilihan keselamatan bijak, penjaga cerdas yang tak pernah terlelap.